lama kemudian turun ayat wattakhidhu mimma maqami ibrahim musalla dan jadikan oleh kamu maqam ibrahim itu sebagai musalla musalla itu tempat sembahyang macam mana hati tak tergetar punya cadangan wahyu benarkan sedangkan kita saya tadi wahyu dah lama turun pun pernah, pernah lari dah lintang pukang tak apa-apa Nah itu kehebatan Umar Sangat hebat ha? Sangat hebat Jadi daripada hadis ini yang masih ada juga hadis-hadis yang semakna dengannya Sebab hadis ini banyak yang berkaitan dengan mimpi mimpi ini. Anna kalimatil adhan ru'ya mana miru'ah sahabi Jalil Wa qarru alaihi nabiul karim bil karim sallallahu alaihi wasallam bahwasanya kalimat-kalimat azan ini Allahu akbar Allahu akbar wa hingga lah. Habis La ilaha illallah Merupakan kalimat-kalimat hasil daripada mimpi seorang sahabat Yang dibenarkan, diakui kebenarannya oleh Nabi SAW Dalam bahasa hadis Ini bermakna dalil disyariatkannya azan Yang kalimat-kalimat tadi berasal dari mimpi sahabat Lalu Nabi membenarkannya Itu dipanggil hadis takriri Pengakuan Nabi akui, Nabi ikhtiraf, Nabi terima. Termasuk hadis juga walaupun bukan sabda Rasul. Bukan Nabi yang mengajarkannya. Bukan Nabi yang menyuruh Bilal baca ini bela satu 2 tak. Sahabat bagi tahu pada Nabi dan Nabi, "Iya, ini adalah mimpi yang benar." Pengiktirafan Nabi terhadap apa yang dilakukan oleh sahabat Dibenarkan oleh Nabi Itu namanya hadis takriri dikira hadis dan ini boleh ini, ini, mesti diterima kita mungkin susah hari ini sebab kalau kita buat sesuatu eh, yang karena baginda Nabi ini telah tiada masanya kita tak tahu sama Nabi setuju ke tak setuju ha, nah, itu susah kita susah untuk hari ini fahadihi fahiyat laisat iktirahan kamad kirat ini bermakna kalimah azan bukan sesuatu yang diada-ada yang direka-reka seperti mana mungkin pendapat-pendapat yang tak betul bal <tid> hiya <Vu> ru'ya haqqun <tid> ru'ya salihah ia adalah mimpi yang benar dan nilai mimpi yang benar ini subhanallah 1/46 kenabian mimpi yang benar nilai dia 1/46 kenabian kata Rasul sallallahu alaihi wasallam ada nilai dia Tapi hanya 1.46 Dan orang ini dipilih oleh Allah Diberi mimpi yang benar Wa minal maklum anna ru'ya Juz'un min sab'ina juz'an minan nubu'ah Dalam ayat-ayat apa yang lain Apa yang dinyatakan bahwasannya Oh bukan 26 Sab'in 70 Nabi SAW bersabda dalam hadis uh, uh, Ahmad Ar-ru'ya juz'un min sab'ina juz'an minan nubu'ah Mimpi yang benar itu adalah sebahagian daripada 70 bagian kenabian Bukan 46 70, 60 bagian 46 tu yakni mimpi Rasul Wasallam sebelum jadi Nabi Mimpi Nabi sebelum jadi Nabi 1 per 46 kenabian Mimpi kita nilai dia satu apa sebahagian daripada 70 bagian kenabian, kenabian. Apa tanda-tanda mimpi yang benar ya sebab kita tak tahu Ya dalam satu ayat Asdakuhum ru'yan asdakuhum hadisan Orang yang benar mimpinya orang yang, eh, orang yang benar cakapnya akan benar mimpinya Orang yang paling benar percakapannya Insya Allah bila mimpi betul Tapi kalau orang itu si jago kelintung ah, Mimpinya pun kelintung lah itulah maksudnya Hadis Ahmad kata mimpi adalah, mimpi yang benar ialah satu bagian daripada tujuh puluh bagian kenabian. Itu hadis Ahmad. Sementara dalam hadis Bukhari dan Muslim, Arru'iyas salihah juz'un min sittatin wa arba'ina jus'an minan nubu'wah. Mimpi yang benar itu adalah satu bagian daripada empat puluh enam kenabian. Empat puluh enam bagian kenabian. Itu hadis Bukhari. Yang kedua Bukhari ini dijadikan dalil bagi mimpi Nabi sebelum jadi Nabi. di Nabi. Walau bagaimanapun, mimpi yang benar adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Subhanahu wa taala. Baik, itu apa namanya? Asal usul apa kalimat azan tadi. Jadi mimpi sahabat disampaikan kepada Nabi, lalu dibenarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa yattadi wa idzan an al adzan sara wa dinan bi iqrarin nabi sallallahu alaihi wasallam li sahabiyin ala ma Allah fil manam fa amaru li abdillah bin zaid ayul kaum ala bilal li yuadzin bih maka nyatalah sekarang bahwa azan merupakan syariat agama Berdasarkan pengakuan dan penerimaan pengiktirafan Rasul terhadap dua sahabat yang memimpikannya, sahabat pertama yakni Abdullah bin Zaid yang memberikan hadis ini, sahabat kedua yakni Umar bin Khattab yang memberitahu kemudian, nampak yang sama. Dua sahabat ini diberi mimpi yang sama dan Nabi iktiraf kemudian disuruhnya untuk diajarkannya kepada Bilal. Wala allama sabaq wal idah yakunu qad azala iskal bila amri dan ini boleh menghilangkan kekeliruan kekeliruan sebab apa sebab annal yahud lamma sami al adzan kerana yahudi pada waktu itu ketika mula-mula si yahudi ini mendengar azan jemaah sekalian yahudi berkata laqad Tada'ta ya Muhammad shay'an lam nasma' bihi fima mada min al-umam. Muhammad, engkau telah mengada-ngada, engkau telah mereka-reka perbuatan yang kami kata orang Yahudi tak pernah dengar pun perkara ini daripada umat-umat sebelum ini. should stand out from the crowd with individuality and clarity. They should be in dialogue with their surroundings in print, online, and in mobile media. Brands should communicate holistically in order to leave an authentic impression on their target group and to inspire the world around them. With responsibility and commitment. A creative corporate culture. Credible messages. Sustainable and innovative products. Trustworthy services. Sungguh apa yang kamu lakukan ini Ibtada'atah Ya Muhammad Yahudi tuduh Nabi buat bid'ah ah, Yahudi pun pandai juga Ya, Mu <coughs> ya Muhammad Engkau telah mereka-reka bid'ah Ini kerana kami tidak pernah mendengar Apa yang kamu sampaikan Yang, yang dilakukan itu Fima madha minal umam daripada umat-umat yang dahulu. Lalu Allah Subhanahu wa taala turunkan. Ini kisah azan ni dah azan dah berlaku ya ingat ya di Madinah ni zaman sekarang masih ramai orang Yahudi masa itu. Dan bila azan dilaungkan apa suara Bilal memang lantang. So itu azan kena kuat. Kena kuat bahkan nanti kita akan jumpa mungkin dalam had hadis yang lain ada menara naik ke menara tujuan supaya lebih dan satu-satunya ibadah dalam Islam yang kita disuruh melaungkannya dengan kuat azan sehingga jika ada orang yang merasa terganggu tidak setuju kita tidak boleh layan azan ini tapi yang lain kita wajib layan katakanlah selain azan kita bukan main kuat katalah umpamanya ceramah agama usrah umpamanya pasang kuat-kuat speaker Wah, lima kilometer radius kilometer dengar semua. Yang dengar sepuluh orang. Sedang di situ mungkin ada orang sedang tidur atau mungkin ada orang sakit. Lepas itu datang. Tuan boleh tak tuan pasal mengganggu lah boleh tak di slowkan sikit lebih atau karena yang mendengar pun tak ramai boleh tak hanya dalam Ya kita kena layan kita Jangan pula Eh kau jangan ini ya ini Kau jangan Ini sensitif ni Kau sudah melarang kami me, me, Menyampaikan ajaran Islam Tak siapa yang nak larang Ingat dalam agama Islam Yang kita disuruh oleh Allah Untuk melaungkan dengan kuat Hanya azan saja Selain itu semua tidak disuruh Oleh itu wirid tidak perlu kuat-kuat Pakai loudspeaker Yang wirid tiga orang ya Sebayang lagi Kalau tidak lainlah Kalau yang belakang tu ada 3 juta Pakailah speaker Tapi kalau setakat 5 orang Tak payah pakai speaker Apalagi doa demikian juga Doa yang makbul jamah ya sekian kan Cara doa yang makbul ini kan istrinya berbisik ya Jangan terlalu kamu kuatkan La tajhar bisolatik Wala hafid Dan jangan kamu rendahkan Jangan terlalu kuat dan jangan perlahan Ya macam berbisik lah itu yang paling baik yang paling baik azan kuat makin kuat makin bagus makin kuat makin orang dahulu naik menara ya saya masih ingat saya masih kecil-kecil dahulu kampung saya belum ada speaker litrik pun tak ada panjat kamu apa bubung masjid itu sampai itu pakai itu nakus tadi bukan tanduk lembu tu apa namanya ni labu tu apa buah labu labu uh, betul lah yang besar tu apa namanya, Labu eh. Falato itu buah itu saya falato. Eh, petola, petola falato. Bukan falato itu. <laughs> Labu ya eh, yang sejuk bila apa? Karena kalau untuk turunkan panah badan, kan besar ada yang sebesar peha. Dibuang biji dia, keringkan, jadilah. Oh, jadi kuat. Ya, yeah, memang sunahnya begitu. Sunah dia begitu. Yahudi dengar dan rasa pelik Apa Muhammad ini? Dahlah satu hari lima kali Tak apa-apa yang dia Jamah ya, sekalian Masa itu belum ada ni Lock speaker ni belum ada Bila lock speaker belum ada Yahudi dengar maknanya memang kuatlah tu bela tu Melaungkannya Kalau hanya di dalam bila, Allah Akbar, Allah Akbar Aminah orang Yahudi tak dengar Karena Yahudi tuduh Nabi Muhammad sudah mengada-ada mereka-reka perbuatan yang tak pernah dilakukan oleh umat dahulu. Allah turunkan ayat. Ini kaitannya dengan azan celaan Yahudi. Allah turunkan ayat dalam surah Al-Ma'idah ayat 58. Al-Ma'idah 58. Ini. Apa namanya? Jawapan Allah terhadap keberatan Yahudi. Yahudi merasa Keberatan bahkan mencela pembuatan orang Islam melautkan azan itu Allah berfirman dalam ayat ke-58 surah Al-Maidah di situ ada keratan ayat berbunyi wa idza nadaitum ilassalati ittakhaduhu huzuan waliba Wa idha dan apabila nadaitum kamu memanggil kamu seru Ilas solati Untuk mengerjakan solat Bila kamu orang Islam seru orang Islam lain untuk mengerjakan solat Itta khaduha huzuan wa la'iba Mereka menjadikannya sebagai bahan ejekan Permainan olok-olok jadi ketika orang Islam merasa bertuah karena Allah tunjukkan lagi ajaran Macam mana hendak memanggil orang sembahyang Yahudi pula makin bengkak, makin bengkak, makin bengkak, makin bengkak Makin kuat ejekannya, makin kuat memperolok-olokkannya. Waktu jaza melu mulai bila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kan Yusuf lebih kari adin mundur furiat di Sallam bimakah ilah anhajar ilah Madinah dan inilah permulaan disyariatkannya azan. Karena kata Ibnul Munzir beliau menyatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam rupa-rupanya mengerjakan solat selama ini bermula pada Makkah hingga saat disyariatkannya azan ini Nabi sembahyang bi ghairi adzanin tanpa azan tanpa azan sebelum ini bermula pada difardukannya solat di Makkah lebih kurang yakni pada tahun 2 sebelum Hijriah Hingga pindah ke Madinah. Setiap kali Nabi melakukan ibadah sholat fardu. Bi ghairi adhanin. Karena adzan belum ada. Belum disyariatkannya. Mundu firduak minakaitlah hajarat Madinah. Wa ila anna waqata sawul biharika. Alama fil hadis. Abdullah bin Umar. Dan seterusnya. Dan seterusnya. Itu. Apa namanya. Uh, asal usul adhan. Dan syaratnya yang berkait dengan adhan. Jadi bukan sederhana rupanya. Begitu disyariatkannya. banyak masalah masalah. Ya marahimakumullah kalau kita perhatikan kalimat-kalimat di dalam azan. Ya. Apabila kita perhatikan kalimat-kalimat di dalam azan yakni <coughs> kalimat yang terdiri daripada 12 perenggan ya. Dua ya, belas perenggan lah Allahu Akbar, Allahu Akbar Allahu Akbar, Allahu Akbar Dua Asyadu Allah ila Allah Asyadu Allah Empat Asyadu Anna Muhammad Rasulullah Asyadu Anna Muhammad Rasulullah Enam Hayatlah Salah Hayatlah Salah Lapan Hayyalal Alal Falah Hayat Alal Falah Sepuluh Allahu Akbar, Allahu Akbar La ila ila Allah Dua belah ya Dua belas perenggan ini Ya Walaupun 12 sebab ada diulang-ulangkan semuanya ha? Semua diulang-ulang Jadi merupakan kalimat tauhid yang subhanallah kandungan maknanya Ada beberapa masalah yang berkaitan dengan akidah dalam azan Dalam azan Al-azan ala killati al-fadh al, -fadh, al kama al-kurtubi Mustamilun ala masailil aqidah al Azan, dengan lafaznya yang tak terlalu banyak sangat, sebenarnya dua belah penggantian, tadi hanya lima kalimat aja Lima jumlah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu kira satu jelah lah. Allahu Akbar jelah Asyadu ala ilallah. Asyadu anam rasulullah. Haya alas solah Haya alal falah. Itu lah Kan hanya lima ya kan? should stand out from the crowd with individuality and clarity. They should be in dialogue with their surroundings in print, online, and in mobile media. Brands should communicate holistically in order to leave an authentic impression on their target group and to inspire the world around them. With responsibility and commitment, a creative corporate culture, credible messages, sustainable and innovative products, trustworthy services. Hola. Allahu Akbar, Allahu Akbar Itu kira satu je lah Allahu Akbar je lah Asyadu ala ila Allah Asyadu ala rasulullah Hayya ala Hayya alal falah Itu je lah Kan hanya lima ya kan Tapi kaya kata kaya nak pergi berpengar Pasal diulang-ulang jadi dua belas lah Hakanya hanya lima ayat Ya, Allahu Akbar, Allahu Akbar Asyadu ala ilallah, Allah Asyadu ala rasulullah Hayya ala hayya ala falah Udah sebab di hujung Allah Akbar lagi La ilah Allah lagi Lima ha? Dan digandakan Yang menariknya hanya lima itu Kerana ia sebagai tanda iklam Memberitahu orang lain untuk mengerjakan Solat lima waktu Dan tahukah kita Solat asalnya lima puluh Lalu dikurangi-kurangi oleh Allah Subhanahu Tinggal lima Walaupun lima nilainya sama dengan Lima puluh Subhanallah, ia azan tadi hanya lima ayat. Setiap kebaikan minimum dikandakan sepuluh. Maka lima jadi lima puluh. Lima jadi lima puluh. Di sini ada keserasian rupa-rupanya. Baik, saya teruskan. Apa kata Imam Al-Qurtubi di dalam tafsirnya? <coughs> Seorang mufasir daripada Espanyol. Seorang mufasir daripada hmm, Espana, Espana, Spanyol, Spain, ya? yang tepatnya ia bermustawafin di Cordoba, sebab itu bernama Kurtubi. Al Kurtubi itu sebab dia mustawafin di Cordoba, sebab itu Al Kurtubi. Kalaulah kata bermustautin di Perak, Al -Biro. Okey, ha, lebih rocky lah. Kalau mustahil. Kalimah azan mengandungi masalah-masalah akidah yang asas. Li bada'a bil akbariah, karena ia bermula dengan takbir. Allahu akbar, Allahu akbar. Wahyatata'admanuwjudillahi wa kamali. Dengan kalimah Allahu akbar, kalimah Allahu akbar mengandungi bukan sekadar mengandungi kewujudan Allah Subhanahu wa taala tapi juga mengandungi makna kamalu kesempurnaannya. Tumatsunia bi tauhid wa nafsi syirik. Selepas ma, dimulakan dengan takbir menunjukkan kewujudan Allah dan kesempurnaannya diikuti pula dengan tauhid. Asyhadu alla ilaha illallah. Tauhid dan menafikan syirik. Kemudian diisbatkan dengan rusulah Rusulah itu maknanya kerasulan Nubuah, kenabian Asadu anna Muhammadar Rasulullah Barulah dipanggil Tuma ta'ah al Akibat syahadah, berisalah Lalu ada seruan Untuk mengerjakan ketaatan Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Selepas syahadah Tauhid Dan nubuah, risalah li'annaha la ta'rif illa min jihatir rasul ini karena kita tidak mampu tidak boleh tidak mungkin dapat mengetahui bagaimana mengesakan Allah yang betul dan tepat tanpa bimbingan tunjuk ajar daripada Rasulullah hayya ala hayya ala falah kemudian hayya ala falah dan kemudian wawal baqa wa daim kemudian diseru untuk mengekalkan kebahagiaan Bukan dunia sahaja Tapi juga akhirat Apa dia? Hayya alal falah Falah itu mana kejayaan dunia akhirat Falah, falah Muflihun Dunia akhirat Itu tak ada, tak ada tasdid ya Tak ada sabdu ya. Kalau ada sabdu Hayya alal falah itu maknanya yum semua jadi pak tani mai semua jadi pak tani tak boleh jadi selainnya Jangan hayalah falah Itu bukan falah Falah Dunia akhirat Fihi isyarah ilal ma'ad ini sebagai isyarat sebagai bukti adanya hari kebangkitan hari kiamat. Tuma ada ma ada tauhidan kemudian ditutup dengan tauhid lagi sekali. Allahu akbar Allahu akbar la Ini bermakna dalam kalimah azan yang di uh, uh, berikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada dua sahabat Nabi yang mulia Abdullah bin Zaid dan Umar bin Al-Khattab mengandungi al-usul as-salasah Al dalam kalimat-kalimat azan yang Allah ajarkan berikan melalui mimpi kepada dua sahabat Nabi dan diiktiraf oleh Nabi kebenarannya Abdullah bin Zaid dan Umar bin Khattab mengandungi al-usul as-salasah Al tiga dasar, tiga prinsip asas dalam agama yang dibawa oleh setiap Rasul. Ada tiga asas yang dibawa uh, yang apa dalam agama yang dibawa oleh setiap utusan Allah. Dari zaman Nabi Adam, khasnya zaman Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Soleh, hingga Nabi Muhammad SAW. Apakah tiga prinsip, tiga tiang asas ini? Pertama, At-Tawheed. semua Nabi mengajak menyeru umatnya mengesahkan Allah. Bukan sekadar menyeru mereka mempercayai adanya Allah. Kerana kebanyakan umat dahulu pun telah mengakui adanya Allah. Seruan para Rasul mengesahkan Allah. Tauhid. Ini asas yang pertama. Bacalah sejarah Nabi-Nabi dahulu. Semuanya U'budullah. Ma lakum min ilahin ghairu Sembah oleh kamu Allah Kerana kamu tak ada Tuhan selainnya Tuhan kamu yang sebenar Allah sahaja Allah sahaja Semua Nabi kata begitu kepada kaumnya Menyeru tahu Ini prinsip, ini asas, ini tiang, ini dasar yang pertama Yang kedua Ialah rusulah Kerasulan lubuah Kenabian Sebab itu setiap Nabi yang diutus oleh Allah Memberitahu kepada kaumnya kepada kaumnya. Inni lakum nadhirum mubin. Aku ini utusan yang diutus oleh Allah memberi peringatan para kamu. Dalam surah Yasin tengok. Ketika Allah mengutus tiga utusan ke negeri Pompei di Itali. Begitu kata mufasir contemporary. Ketika Allah mengutuskan tiga utusan ke negeri Intokiah yang dikuasai oleh Raja Intaikhis Begitu kata mufasir-mufasir klasik. Mereka semua kata yakni kami ini adalah ilaikum lamursalun, kami orang-orang yang diutus, mesti mengakui adanya manusia pilihan Allah yang dijadikan oleh sebagai utusannya. Ini prinsip yang kedua. Mengakui kerasulan orang-orang yang dipilih oleh Allah. Bila kita dah mengakui Allah punya utusan Ada orang yang dipilih jadi utusannya Maka apa yang disampaikan oleh Rasul Kita akan terima sebagai datangnya daripada Allah Ini penting Sebab tidak mungkin tadi saya kata Imam Al-Qurtubi Kita tidak mungkin dapat mengetahui Apa yang Allah mahukan untuk kita lakukan Apa yang Allah mahukan untuk kita tinggalkan Kecuali ada tunjuk ajar bimbingan daripada utusannya